Assalamualaikum and hi guys, selamat datang ke YouTube channel aku. So hari ni aku nak buat unboxing satu barang yang aku beli daripada Shopee. Satu box ni. Okay, ini merupakan jajan waktu kita sekolah rendah kecil dulu. So ada banyak benda, dia bukan jajan saja, dia ada macam mainan juga pun ada dalam ni, insyaAllah. Dan aku beli ni dekat Shopee. Aku tengok ada orang macam dia promote dekat mana tah. So dia macam baru start business, so aku macam menarik. Dan harga dia tak terlalu mahal. Pastinya dalam RM30. Tak salah akulah. Sekarang kita nak buka. Okay, jom kita buka. Besar. So, besar. Jom kita buka sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Ush. Saya tak boleh lagi lah. Tak boleh. Sebentar Bismillah. Okey. Ada buka belas ni. Oh, I thank you card. Oh, comel. Nampak? Bagus betul lah. Dia rajin. Thank you card. Thank you juga buat package yang menarik ni. Makan-makan naik waktu sekolah rendah dulu semua. So dalam ni rajin betul lah dia. Tengok dia ada. Thank you. Beli dengan dia. Nampak tak? Apa tulis tak macam warning. Your childhood memory inside. Oh, thank you for supporting my small business. Your order really made my day, and you are not buying a thing. Thank you, and you are buying a piece of heart. Your purchase is truly appreciated. So nampak cantik kan? Paper dia pun macam nampak old school punya newspaper tu. Sekejap saya buka dulu. Oh, terkoyak sayangnya. Aku dah nampak. Waktu kita kecil-kecil dulu kita beli ni. Dah ada banyak ah. Oh, so kita go through one by one apa yang ada dalam ni. Atas ni ada beberapa lah. As usual macam tu. Aku dah nampak lah. Nampak tak tu? Oh, sorry. Nampak dah tu. Macam mana dalam ni. Dia bawa atas je, bawah dia lagi kita belum tengok. So kita tengok yang pertama. Ini barang yang pertama. Ini chewing gum. Nampak tak? Chewing gum nampak? Chewing gum. Ini blueberry. Bubble gum blueberry. Ini flavor apa ni? Lychee. Jom kita buka satu. Tengok. Dulu 1 10 sen rasanya. Dulu lah, sekarang tak tahulah. Jadi kita buka tengok. Oh, comel. Ingat lagi lah dulu waktu sekolah rendah duduk beli. Wih, Allah jatuh astagfirullahalazim. So kita makan. Bukan jatuh atas meja. So ni, makan. Mas lychee. Yang ni tak payah buka lah sebab ada banyak barang je. Yang kedua, chewing gum ni dulu. Masanya seperti juga dulu ni. Chewing gum. Nampak? Ingatnya sekolah rendah dulu. Ni roka. Roka 1% juga dulu rasanya. Nak makan tak? Tak payahlah. Kita makan benda lain nanti ya. Macam menarik gini. Ini pun ada. Lucky Cocoa Candy. Dia bagi 2. Apa beza ni ya? Sama je kot, cuma packaging. Kita buka tengok. Oh, dulu macam papan tu. Macam dalam aluminium foil tu kan. Sekarang dia buat dalam ni. Nak rasa. Sekejap, nak buang singgam dulu. Jom. Kita tengok yang ni lah apa beza dengan ni. Sama je. So, kita makan yang kotak hijau ni. Nampak kotak hijau ni. Kecil sangat lah macam kacang.
Aku rasa dulu dia macam besar sikit. Dulu dah. Aku rasa lah. Inilah. Sedap lah. Rasa coklat. Kau chewing gum rasa enak. Memanglah sedap. Coklat. Okay, kita move on. Seterusnya. Item seterusnya. Sedap ni banyak ni. Ini nampak. Dia bagi 2 je tak? Nak satu. Dah ada hidung lah. Sedap. Ini apa ni? Pelik lah. Ni apa dia boba berat? Oh, ini bom lah weh. Masa dulu aku pernah beli kecil-kecil dulu. Dan kita tengah picit dulu, lepas tu lama-lama dia bom dia bentuk. Lepas tu lebih berat, bahaya ni. Tak bahaya sangat ni macam ni. Nampak tak? Kita picit ni. Lepas tu biar lama-lama, lepas tu dia akan meletup sendiri. Nampak? Nah ni kita tunjuk nanti. Nanti. Sekejap lagi aku buat lah. Sekejap lagi Sekejap lagi kita tunjukkan tu. Dah ada apa lagi? Nak bukaan dulu. Sambil. Ice pop. Dia pun stiker lagi. Sambil kan? Stiker lagi dia pun. Kita buka. Bagus betul seller ni. Dalam ni pun ada bubble wrap lagi. Plastik. Dalam plastik ada bubble wrap. Oh, asyik apa tu Ice pop. Dulu kalau beli warna biru tu kan, mesti akan stain lidah kan. Gigi jadi biru, habis semua lidah pun jadi biru. Ice pop. Ini kena keras sikit. Lepas tu share kan, beli satu, share 2 orang, tepak. 100% je dulu. Kalau sekarang ni kita ada banyak coklat lagi. Dan kita juga ada macam kopok-kopok. Ingat tak yang ni? Apa tu candy susu ni? Dia ada candy, dia ada crystal strawberry. Hanya aku macam pernah beli kedai Iko je. Tak. Yang tu yang lain. Yang ni ada coklat, rose lah, strawberry pula. Rose. Apa tak? Rose. Satu lagi dia punya white. Adik Oh, dia ada kopi lah. Dulu aku rasa ada macam putih. Dan juga ada kopi. Kopi. So aku nak rasa strawberry. Rasa sama macam dulu. So dah. Cola. Dia bagi cola. Tunjukkan ni yang ni juga. Club 9. Ni sasi, biasa sasi kan. Kita makan dia, dalam dia tu ada pasal kita makan coklat dulu, lepas tu dalam dia akan pecah tu. Dalam dia ada macam sasi. Kau ingat tak? Kita bagi juga ni. Ni peanut Jack and Jill. Ni sedap lah. Apa je coklat kokomas ni. Ini dia bagi pizza. Ada mix ni. Dia ada yang putih saja tu, susu dan juga coklat. Yang ni dia gabung. Dia bagi sudu sekali tu, dia makan. Sedap. Kita ada lagi ni, banyak lagi. Sour fruit. Dulu selalu beli juga ni. Masa masam-masam tu, hasil sikit. Oh, tumpah. Tak pakai sudu pun
Kena kasih tau lah. Kau rasa macam kanak-kanak. Alamak, susah pula mana. Sekejap. Seterusnya dia juga ada bagi ni kokos chocolate paste ni macam ala-ala coki-coki tu. Nampak? Seterusnya ini balloon. Ini macam mainan-mainan lah balloon. Nampak tak? Balloon. So jom kita try. Dulu suka main ni. Apa? Satu. Kita bagi dua. So kita buka kat belakang. Sebab belakang senang. Ada korang buka ke depan? So, kepak dulu. Dah tak nak keluar. Mana? Tak nak keluar pula. Oh, ya je lah. Balloon ni kan rasa macam gam-gam. Bau gam. So kalau keluar dah. So contoh kita sah. Lepas tu kita tiup. Jadi dah. Kita boleh buat besar lagi ni. Kalau buat banyak dia punya piece tu lah. Macam mana kan? Lama tak main ni. Sambil. Nak picit boleh tak? Picit. Rasa macam puas tau kalau picit tu. Boleh picit. Bau gam. Dia kecil lagi nampak tu. Terusnya ni apa tu, jagung punya kopok tu. Kita bagi dua. Anak suka beli dulu aku suka beli. Tapi yang ni aku rasa kan yang ni macam mahal sikit dulu. So aku macam jangan beli. Tapi aku suka yang ni sebab dia ada sauce dengan dia punya potato punya stick tu. Sedap ni dulu banyak tak tahu lah sekarang ni macam sikit je. Kopok Vera. Vera ni famous kat dulu. Musim je aku rasa. Dia ada pieces strawberry, coklat pun ada. Sedap. Tapi dalam dia selalu rasanya macam sikit je. Seterusnya lagi. Berapa banyak seterusnya? Dia bagi 3 lah. Tak perasan pula. Sorry. Dia lagi 2. So semua total dia bagi 3. Ini pun dia bagi juga. Coklat shilling. Tak nak makan ni sebab aku nak makan benda lain. Sebab aku dah nampak yang aku nak makan ni. Ni popok pula. Duit shilling tu coklat tu. Ni aku nak makan ni. Asam ni. Asam boy yang ada macam sugar tu. Nampak? So aku nak makan. Dia bagi 3 biji. 3 biji. So aku nak makan. Wah, susah betul. Kenapa susah sangat ni? Dia macam melekat. Rasa manis, rasa macam asam daripada asam boy tu. Bukan asam boy ni, asam merah tu panggil asam apa tu. Aku letak kat pipi ya. Kita tengok barang bagi-bagi. Ni Apollo. Ni dia aku selalu beli juga dulu aku rasa. Aku suka beli dalam basuh dalam dia boleh kepak-kepak.
Dulu murah aku rasa. Rindu. Apa lo ni? Roka, brand Roka. Apa lo Roka? This macam dari dulu hingga sekarang pun sedap lagi makan benda ni. Walaupun dia ada banyak-banyak perisa sekarang, tapi bagi aku yang paling legend perisa ni, Apollo coklat ni, sedap. Aku tak boleh nak makan sebab asam ni, tengah menikmati asam. Apollo lagi ceket. Ya Allah, jatuh lagi. Apollo lagi dia bagi 2. Kena habis dah ni kopok. Ini kopok durian. Dulu aku tak suka kopok durian ni sebab tak sedap bagi aku. Dululah, tak tahu sekarang ni. Packaging dia cantik lah dia punya ni. Dia macam matte. Yang lain semua macam glossy ni nampak tu. Glossy. Dia semua dia matte. Nampak dia matte. Kopok tomato ni bagi aku rasa kan dulu dia letak macam banyak ajinomoto tu. Rasa macam ajinomoto dulu lah. Aku suka juga dulu ni. Suka beli walaupun rasa ajinomoto, tapi aku tak beli. Ni kopok ni legend juga ni, sedap. Kopok jagung, dalam dia macam stick-stick tu. Super ring siapa yang tak suka super ring? Rasa cheese semua sedap ni super ring ni. Semua suka, aku rasa semua suka ni super ring ni. Dia bagi juga Bika 2. Bika ni sedap, waktu bila makan pun sedap. Sebab dia macam apa tu, macam slice nipis tu. Orang panggil apa tak, macam papadon kan. Yang ni dia bagi 2 lah tadi tu. Last but not least, yang ini nyam-nyam. Kita buka nak. Dia coklat tu, lepas tu boleh dip kan. Kita makan. Dah habis awet, tak ada apa dah. Dah tak ada apa dalam ni. Bagus lah seller ni. Ni scraper ke ni? Scraper dia pun old school punya. Very vintage. So kita nak makan ni. Kita buka dah. Nampak? Jatuh. Nampak? Sudu dia. Sudu ada. Aku nak keluarkan ni, aku punya ni. Asam aku. Nampak ni? Tak nampak. Nampak? Kita makan. Susah lah. Apa ni? Sudu dia ni macam kecil. Macam nak makan ni. Ya Allah. Kebang. Itulah kita makan yang mana boleh lah. Dedek. Nampak? Tak nampak lah. Nampak? Makan. Aku makan durian tadi. Sorry, aku lahap durian. Sedap lah coklat dia. Aku faham. Nampak kita cicah, kita dip punya dalam tu coklat tu, lepas tu kita letak kat sini, dia akan stick ni. Macam ni aku tunjuk ni. Cucuk dalam coklat ni. Itu macam putar-putar macam ni. And then kita dip dalam ni. Dia akan auto melekat. Hebat kan? So kita pun makan. Sedap lah. Aku rasa itu saja video kali ni. Kalau korang berminat kan, korang boleh beli dekat Shopee dia. Hopefully dia masih available lah punya stock. Sebab harga dia berbaloi. Dan
Semua benda ada. Macam banyak barang ada dalam ni. Kalau kita nak beli satu-satu tu, penat lah nak beli satu-satu. So kita beli je kat dia. Packaging cantik. Lepas tu dia ship pun cepat. Sedap lah pun. Beli okay, support each other. Bye. Jumpa lagi dalam video seterusnya. Hala.